Hai, saya Hazmi Lokman Besar Hamsul Saya lepasan daripada IKM Alosta mengambil jurusan Diploma Tekno Usahawan dan Kebentuk Bentuk Perabot. Saya salah seorang pemilik company Semeru Kabinet Sendirian Berhad. Saya merupakan salah seorang mempunyai penyakit delisia iaitu masalah pembelajaran dan saya juga merupakan pemegang kad EKU. Walaupun saya mempunyai masalah pembelajaran tapi bagi saya ini bukan halangan untuk saya berjaya jauh ke hadapan berbanding semua orang lah. Saya minat bidang perabot ni berusia saya masa dah jam 4 lah. Saya minat daripada ayah saya sendiri lah. Aa, saya aa, belajar daripada ayah saya. Daripada situ saya start minat dan saya terus pasang niat daripada jam 4. Saya nak jadi usahawan perabot di Malaysia lah. Alright, aa, semasa saya dah jam 6, saya membaca satu laporan yang dikeluarkan pada MTIB lah. Yang usahawan Bumi Putra yang ke ekspor tak sampai 1%. Saya membayangkan 1% tu bagi saya sikit tapi usahawan kita tak ada sampai 1% pun. So saya pasang niat yang saya nak lengkapkan 1% ataupun lebih lagi lah Kalau impian saya, saya nak lebih lah Mungkin 5% saya pegang InsyaAllah dan saya akan nunjuk ajar kepada usahawan-usahawan lain lah Nak ke ekspor Saya berminat masuk IKM bermula daripada saya College Vocational Batu Pahat Di mana semasa saya di College Vocational Batu Pahat Dia melahirkan pekerja berkemahiran Tapi saya cakap paling baik dengan diri saya Kenapa saya nak jadi pekerja kalau saya boleh jadi bos? So bila saya dah belajar di KB Selama 6 bulan saya dapat uh, iklan kabinet uh, di Facebook lah. Lepas tu saya terus menghubungi Encik Uzairin untuk pergi ke interview Sejak saya pada kecil lagi, masa saya dah jam 4 Saya dah disahkan ada penyakit di Malaysia Banyak cabaran yang saya dah lalui Daripada saya dah jam 6 sampai saya dah jam 3 Tapi sepanjang saya punya cabaran tu Bila saya masuk IKM Saya ubah cabaran tu sebagai semangat untuk saya lebih berjaya contohnya saya dipandang sebagai macam budak tak pandai, lemah membaca. Actually saya boleh baca sejak saya dah jam 4. Kalau saya cerita ke orang orang akan terkejutlah tapi saya memang start boleh baca daripada jam 4. Bila saya rasa itu orang menghina uh, ciptaan Tuhan, saya buat comeback lah semasa saya masuk KV dan daripada KV lagi saya menunjukkan minat yang sangat tinggi lah kalau daripada KV tu saya dapat nombor satu dalam kelas tak nombor satu, nombor tiga tak nombor tiga, nombor dua Lepas tu, semasa di IKM pula, uh, saya dapat cabaran yang sangat hebat lah daripada kawan-kawan saya. Especially kawan-kawan saya semua dah berumur 23, 25, ada yang 30-an. Bila saya rasa saya ni sangat muda, mula saya fikir macam, mudanya betul ke aku bertindakkan ni? Tapi saya rasa, why not? Kalau bukan daripada sekarang, bila lagi saya nak berjaya awal? Saya tak nak, saya kalau boleh saya nak pension awal lah dalam bidang ni. Lepas uh, so, tu saya kena start awal, saya kena pension awal. Itu yang saya nak. Uh, sepanjang saya belajar di IKM Alostar, guru-guru uh, ataupun lecturer-lecturer yang ajar saya apa terutamanya Encik Uzairin, Encik Alif, uh, beliau orang berdua sangat bagi saya support lah walaupun saya lembab, walaupun jelah masalah dia Lisia ni dia lembab. Uh, masalahnya bila lembab tapi dia still support. Dia support, support beri saya masa, beri saya masa. Alhamdulillah itu semua membuahkan hasil lah. Lepas tu dekat IKM juga. Uh, mesin yang digunakan adalah mesin yang saya bagi saya adalah yang tercanggih lah di Malaysia ha, bukan di dunia tapi di Malaysia lah ha, bila mesin dia orang canggih saya boleh belajar lebih daripada biasa ha, macam contohnya mesin table saw yang di IKM ha, mesin di luar di, ha, di KV ataupun di kilang-kilang lain mereka masih menggunakan mesin hijau Mi, ha, mesin table saw hijau tapi di IKM dah guna mesin ha, shading table saw so bagi saya IKM ni sangat membantu saya lah untuk lebih berjaya Sepanjang saya di IKM iaitu 2 tahun lebih Saya dah buat sales sebanyak RM150,000 lebih lah dalam masa 2 tahun Sebenarnya bagi saya sales ni saya boleh lebih jauh Tapi disebabkan masa saya zaman Covid, zaman PKP So saya terstart sikit lah dalam masa setahun juga saya tak boleh buat kerja Ha, itu menyebabkan sales saya sedikit lah berbanding abang saya. Ha, macam abang saya dia boleh buat RM300,000. Saya rasa kalau tak di PKP pun saya rasa saya boleh buat lebih daripada abang saya. Saya bapa kepada Haziq Rahman dan Hazmi Rahman. Ha, Kedua-dua anak saya ini belajar di IKM Alustar. Saya mempunyai lima orang anak. Seorang daripadanya iaitu Hazmi Rahman mempunyai masalah pembelajaran penyakit dysesia. Dia lambat membaca. Dia lebih fokus kepada nombor. ABC ni dia memang kurang tangkaplah, dia dah jam 4, jam 5 dia baru boleh membaca ok, masa kecil-kecil saya lihat dia suka sangat bermain dengan alat pertukangan dia menjadikan macam kokler tu sebagai pistol sebab benda tu bateri dia bawa kursi dia, dia leka sangatlah dengan uh, peralatan-peralatan pertukangan Azmi ni daripada kecil, dia seorang budak yang bila inginkan sesuatu tu dia mesti nak kalau dia kata dia nak tu mesti nak. Kalau saya tak penuh ni agak satu kekacauan dalam keluarga saya kaum lelaki. Dia contoh macam saya dulu pernah pergi padang besar bawa dia jalan. Dia berminat dengan helikopter. Tapi saya rasa saya tak tak boleh nak beli sebab anak saya ada lima orang. Kalau nak beli satu tak cukup. Kena beli lima tapi bila nak balik tu saya rasa tak sedap hati sebab dia macam menunjukkan emosi yang enak sangat jadi pun saya bincang dengan isteri saya saya belikan juga helikopter dia yang saya kenal lah bagi seorang usahawan iaitu Semeru Cabinet seorang pelajar yang asalnya datang ke IKM Ulusta untuk temuduga merupakan seorang rupanya seorang pelajar OKU yang OKU dalam bidang pendidikan lah jadi pada masa yang saya kenal beliau Aa, semasa dalam pembelajaran manajemen furniture pada masa itu memang agak sukar lah untuk aa, mendidik beliau kerana dia takut uh, cara bercakap dia aa, tidak berapa konsisten pada itu dan pada masa dia suka malu-malu masa dia datang masa dia datang tu pada umur 16 tahun nak jadi nak jadi eh, teknologi nak jadi usahawan dia kata tapi pada kita punya syarat kelayakan kita mesti melebihi 18 tahun kerana bila nak jadi uh, usahawan ni dia nak daftar syarikat uh, SSM dia mesti berumur 18 tahun ke atas. Jadi uh, ayah dia cuba call saya sebab uh, cikgu dia kata dengan saya uh, kalau tak dapat pun tak apa cikgu. Janji cikgu penuhilah hajat dia kerana sebab uh, dia adalah uh, orang kata pelajar istimewa pada masa tu. Jadi saya pun yang saya kenal dia lah. Jadi bila saya kenal dia dan kami pun bagilah Kita fahamlah bila keadaan seseorang yang uh, istimewa ni Kita kena bagi ruang dan peluang untuk dia lah Untuk menjaga hati dia supaya balik nanti sebab apa Abang dia dapat masuk Dia tak dapat masuk Tapi dia nak juga pada umur 16 tahun tu nak Dia nak masuk juga Tapi dengan uh, Akhirnya bukan kita menolak lah Maksudnya bukan kita menolak dia, dia Kita panggil dia temuduga dan satu ketika Uh, apabila kita kata dia tidak berjaya dia dia rasa macam yalah bila istimewa ni kan tapi saya cakap dengan dia tak apa kita cuba lagi selepas umur dia 18 tahun dia datang lagi dia datang lagi dan uh, bila dia datang tu uh, dia memang merupakan pelajar yang daripada segi peraturan dia ikut peraturan daripada daripada beberapa segi kan maklumlah dia dia sebagai dia lepasan daripada College Vocational Seolah uh, pelajar College Vocational Dan kita groom dia Dan ialah banyak ilmu-ilmu yang kita uh, Beri kepada dia Dan akhirnya dia boleh buat Dan daripada satu hari, satu hari Selama dua tahun di IKM Alusta Akhirnya dia boleh buat lah Kita pun rasa kagum lah dengan uh, kehebatan dia Bagi pelajar golongan istimewa lah bagi saya uh, Di mana, di luar sana lah kami di Majlis Amanah Rakyat utamanya di bahagian Kebairan dan teknikal MARA itu t MARA lah yang kita katakan sekarang. Jadi kita boleh kita boleh bersama-sama bagi golongan yang istimewa ni kita membentuk walaupun cabaran dia tak sama dengan cabaran yang usaha kita membentuk usahawan yang normal kan tapi bagi yang usahawan yang istimewa ni kita ada cara kita sendiri kita ada adunan kita sendiri di mana kita tidak meminggirkan golongan-golongan ha, ha, seperti ini ha, tidak ha, diberi ruang tetapi ha, kita cuba sedaya upaya bersama 160 orang usahawan membantu sama-sama untuk link antara sama satu -sama, sama lain dan akhirnya pada masa ini dia dah ada pekerja dia dah bekerja dan menggajikan orang eh, yang itu kita nak bahawa bahawa saya mengatakan aa, apa aa, pelajar istimewa ni dia juga boleh berjaya harapan saya untuk company saya adalah aa, saya nak jadikan company saya ni setanding dengan company IKEA lah kalau orang datang IKEA akan ingat company saya kalau orang aa, nak buat sesuatu dia akan ingat company saya lah saya nak mau kepada export nak keluar negara saya nak bawa nama Malaysia lah. Harapan saya kepada anak-anak saya, Haziq dengan Hazmi ini kalau di, bolehnya dia teruskanlah perniagaan ini sebab perniagaan ini pada kaca mata saya sangat berpotensi tinggi. Produk-produk uh, daripada Bumi Putera diteburi oleh syarikat Bumi Putera terlalu sikit dibandingkan dengan bukan Bumi Putera. Jadi besar harapan saya meneruskan perniagaan ini dan lebih maju daripada saya. Ha, saya mengharapkan dan saya yakin bahawa Beliau telah pergi baru-baru ini ke Pagoh untuk membuka uh, kilang yang baru uh, yang bercita-cita untuk mengeksportkan perabot uh, beliau uh, ke peringkat pesada negeri dan saya yakin beliau akan terus berjaya untuk dalam lapangan yang diceburi. Pesanan saya kepada semua uh, yang mempunyai masalah seperti saya, tak kisahlah anda uh, kurang upaya macam mana pun, dari segi pembelajaran, penglihatan ataupun uh, fizikal bagi saya kita tak boleh kalah. Kita jangan tunjuk kita lemah. Jadikan kekurangan kita tu sebagai satu motivasi buat diri kita untuk lebih berjaya.